Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada yang menonton video ini. Sebelum saya menelusuri dengan lebih lanjut, izinkan saya untuk memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama diberi Muhammad Afnan bin Hafizan dan saya merupakan siswa guru di IPG Kampus Pendidikan Islam yang mengambil kursus teknologi untuk pengajaran dan pembelajaran kod EDUP 3133. Baiklah, dalam video ini saya akan menerangkan refleksi saya sepanjang menyiapkan Google Site. Google Site ini merupakan tugasan empat bagi kursus ini iaitu penghasilan produk. Dalam refleksi saya di video ini, saya membahagikan kepada tiga bahagian. Yang pertama ialah kekuatan sepanjang menyiapkan Google Site kelemahan sepanjang menyiapkan Google Site dan juga akhir sekali ialah cadangan penambahbaikan untuk menyiapkan tugasan ini. Baiklah, tanpa membuang masa, saya akan terangkan satu persatu kekuatan sepanjang saya menyiapkan tugasan penghasilan Google Site ini. Kekuatan yang pertama ialah Google site saya mempunyai reka bentuk yang sangat menarik dan juga kemas. Yang mana Google site saya bertepatan dengan prinsip-prinsip yang digariskan dalam Casper iaitu contrast, alignment, simplicity, proximity, emphasis, repetition dengan baik dan juga tepat. Yang kedua integrasi aplikasi interaktif berkesan. Baiklah, dalam Google Set saya terdapat pelbagai aplikasi interaktif yang berkesan untuk digunakan sebagai pembelajaran kendiri murid-murid. Sebagai contoh, saya menggunakan aplikasi seperti Nearpod, Wordwall, Quizzes, Google Form hot potatoes dan banyak lagi secara kreatif dan menarik. Kekuatan yang kedua, yang kekuatan yang ketiga, kandungan Google Search saya sesuai dengan RPH iaitu rancangan pengajaran harian. Dalam Google Search saya, saya telah lampirkan rancangan pengajaran pengajaran harian yang bertepatan dan selari dengan konten dan juga kandungan di dalam Google Site saya yang mana pengajaran saya jelas berpaksikan hasil pembelajaran dan standard kandungan. Seterusnya, kekuatan yang keempat ialah aktiviti PDPV yang sangat menarik yang mana dalam Google Site saya saya telah sertakan aktiviti-aktiviti yang menarik seperti aktiviti misi jejak bahasa di langkah yang ketiga yang mana aktiviti-aktiviti yang menarik ini sesuai untuk menarik minat dan meningkatkan motivasi murid untuk belajar. Kekuatan yang kelima iaitu elemen multimedia yang lengkap yang mana dalam Google Sat saya terdapat pelbagai elemen multimedia seperti gambar, audio, video, animasi dan transisi yang menarik minat murid. Sebagai contoh, dalam Langkah fit induksi saya setelah lampirkan video nyanyian yang mempunyai audio dan juga animasi yang dapat menarik minat murid. Seterusnya, kekuatan yang keenam ialah paparan Google Sites yang mesra pengguna yang mana Google Sites saya mudah dilayari dan sesuai dengan murid sekolah rendah. Google Sheet saya telah dimuat naik di internet yang boleh dilayari oleh semua murid sekolah rendah untuk melakukan pembelajaran kendiri. Seterusnya yang terakhir ialah menggalakkan pembelajaran kendiri dan interaktif yang mana dengan penghasilan Google Sheet saya murid boleh belajar mengikut kadar sendiri. Seterusnya, kita bergerak pula kepada kelemahan-kelemahan yang saya dapati sepanjang saya menyiapkan tugasan Google Search ini. Kelemahan yang pertama ialah masa penyediaan yang panjang. Saya mengambil masa yang agak lama untuk menyiapkan dan melengkapkan konten dan kandungan Google Search saya. Yang mana saya ingin mereka bentuk menyusun aktiviti-aktiviti interaktif di dalam Google Site dan juga sebagainya. Perkara ini mengambil masa yang lama. Itu yang pertama. Kelemahan yang kedua ialah beberapa elemen multimedia tidak seimbang. Yang mana dalam Google Site saya ada halaman yang mungkin terlalu padat manakala ada yang kosong. Seterusnya, kelemahan yang ketiga ialah aktiviti interaktif ataupun interaktiviti di aplikasi Nearpod dan juga Wordwall masih boleh diperbagaikan untuk lebih mencabar minat murid. Seperti di dalam Google Search saya, saya telah melampirkan aktiviti aktiviti interaktif yang mana saya menggunakan aplikasi Nearpod dan juga Wordwall. Kelemahan yang saya dapati ialah aplikasi-aplikasi ini kita boleh membuat aktiviti yang lebih menarik dan juga lebih menarik minat murid dan mungkin aktiviti yang saya hasilkan di aplikasi aplikasi ini terlalu ringkas dan sebagainya. Seterusnya yang terakhir kelemahan yang terakhir ialah reka bentuk awal kurang konsisten yang mana jenis fon, warna, size tulisan dan juga dan sebagainya ialah tidak seragam dalam Google Site saya terdapat pelbagai jenis font dan juga warna dan juga saiz tulisan yang mana tidak sama dan juga tidak dan juga tidak seragam antara satu sama lain. Itu kelemahan yang terakhir. Seterusnya yang terakhir ialah cadangan penambahbaikan untuk membaiki kelemahan-kelemahan yang saya dapati sepanjang saya menghasilkan tugasan Google Site ini. Yang pertama ialah gunakan template reka bentuk yang seragam untuk memastikan keselarasan paparan di semua halaman. Seperti yang saya huraikan tadi, antara kelemahannya ialah font ataupun saiz tulisan yang tidak seragam. Jadi, antara cadangan penambahbaikannya ialah gunakan reka bentuk yang seragam untuk memastikan paparan selaras dan juga sama di semua halaman Google Site. Ini. Cadangan penambahbaikan yang kedua ialah perkemas elemen multimedia yang mana dalam Google Site saya mungkin ada teks yang terlalu panjang, teks arahan yang banyak dan sebagainya. Jadi, cadangannya ialah kurangkan teks panjang dan tambahkan elemen visual interaktif yang mana kita mengutamakan elemen-elemen visual untuk menarik minat murid berbanding dengan teks-teks yang panjang. Seterusnya, yang ketiga ialah gunakan rakaman suara yang lebih jelas dengan mikrofon berkualiti atau sentuhan audio. Hal ini bagi memastikan rakaman suara lebih berkualiti, jelas, kuat dan murid-murid boleh mendengar dengan baik. Seterusnya, tambahkan unsur gamifikasi. Unsur gamifikasi ini ialah unsur permainan dalam pembelajaran. Yang mana dalam kelas saya kurang unsur itu. Jadi unsur gamifikasi contohnya seperti skor ataupun rencana digital amat digalakkan untuk meningkatkan lagi motivasi dan minat murid untuk belajar. Seterusnya, yang Cadangan penambahbaikan yang kelima ialah libatkan maklum balas rakan sebaya atau pesara sebelum penyerahan akhir untuk penambahbaikan reka bentuk. Baiklah, penglibatan cadangan ataupun hujah daripada rakan sebaya ataupun yang paling penting sekali pesara sangat penting untuk kita menambah baik apa perkara-perkara yang kita boleh tingkatkan lagi dan juga perkara-perkara yang kita boleh tutupkan kelemahan dalam Google site saya. Seterusnya, cadang penambahbaikan yang keenam, gunakan prefix Casper dengan lebih konsisten dalam semua komponen untuk paparan profesional. Maksudnya di sini ialah kita gunakan prefix ini dengan lebih lagi dan juga secara lebih meluas seterusnya cadangan penambahbaikan yang terakhir ialah pastikan semua pautan interaktif ber berfungsi dan tidak mengganggu aliran pembelajaran perkara ini sangat penting bagi un untuk mengelakkan gangguan-gangguan ketika pembelajaran kendiri berlaku sebagai contoh aplikasi tidak boleh dibuka aplikasi tidak berfungsi dengan sepenuhnya dan juga sebagainya jadi cadangan penambahbaikan terakhir ini Menekankan supaya aplikasi-aplikasi yang kita guna untuk aktiviti interaktif ini kita pastikan dapat berfungsi dan dapat digunakan dengan baik bagi murid melakukannya. Baiklah, selesai urayan dan juga hujah saya berkenaan dengan cadangan penambahbaikan tadi. Maka tamatlah dan berakhirlah refleksi saya sepanjang menyiapkan tugasan empat penghasilan produk bagi kursus ini iaitu penghasilan Google Site. Baiklah, itu sahaja daripada saya untuk video ini. Sekian, terima kasih.